kerajaan beri jaminan tidak menaikkan tarif elektrik walaupun jumlah keseluruhan kos subsidi bahan api bakal mencecah RM30 bilion, kata Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Mesyuarat Kabinet membuat keputusan supaya Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun mengadakan rundingan dengan Kerajaan Singapura membabitkan kontroversi tuntutan terhadap Pulau Batu Putih. Met Malaysia mengeluarkan amaran hujan berterusan tahap buruk hari ini melibatkan Pahang iaitu Pekan dan Rompin, manakala Johor hanya di Mersing. Ikuti liputan dan analisis Pantau Kerajaan Baru setiap hari di saluran 501 dan astro.awani.com.